Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. So kita sambung lagi perbincangan okay, tentang soalan tutorial ni. Okay. Kalau ikut soalan tutorial saya ni adalah soalan nombor 16. Dia kata, in an electrolysis, a current of 2.4 ampere flow through an aqueous solution of copper sulfate. For 3 hours, calculate the volume of oxygen gas if the electrolysis was carried out at 20, at STP, sorry. Okay, so kita tahu tindak balas ni adalah electrolysis copper sulfate aqueous. Macam video sebelum ni saya dah ajar, kalau copper sulfate aqueous, maknanya dia ada copper sulfate dan juga water yang mempunyai tendensi untuk di discharge. Okay, so dalam kes ini, dia ada beberapa info. Info yang pertama, dia bagi current 2.5 ampere, sorry. Info yang kedua, masa. Kemudian, oxygen gas was collected. Kita tahu kalau hidrolisis dalam keadaan aqueous, ada kemungkinan air, oksigen akan terkumpul di anode. Ini adalah knowledge kita lah. Dia tanya berapa volume oksigen gas yang dikumpulkan pada STP. So kita senaraikan dulu maklumat yang ada. Kita ada current 2.5 ampere. Kita ada masa iaitu 3 jam. So tukar kepada second sebab formula punya requirement mesti dalam second. So kita akan dapat 10,800 second. Okay. Itu dapat ya. Alright, now kita nak cari boleh tak kita cari berapa current yang coulomb of electric current dalam tindak balas ini. Okay, nanti kita cari. So, kita guna formula Q sama dengan IT 2.5 darab 10,800. Kita akan dapat 27. Okay. Ini pengiraan kita berdasarkan nilai current dan ialah electric current dan juga masa. Sekarang kita tengok oksigen terhasil di anode, berapa mol oksigen yang terhasil. Okay, so kita tulis equation. Tindak balas berlaku di anode. Water. Maknanya water lah yang dipilih kat situ. So, tak perlulah kita buat. Itu kita guna je apa maklumat yang dia bagi tahu. Nak 2. Okay. So dari sini kita nampak 4 mol elektron untuk menghasilkan 1 mol oksigen gas. So kita boleh tulis perkadaran 4 mol elektron sama dengan 1 mol oksigen. So nak cari coulomb itu, kalau dia 4 mol, dia adalah 4 darab 96500 coulomb. Sekarang kita nak cari, kita ada bilangan electric current dia untuk tindak balas ini, iaitu 27000 coulomb. Berapa mol oksigen gas yang kita ada? So, kita ada mol oksigen sebanyak 0.0699 mol ataupun 0.07 mol.
Kalau kita nak round off kepada 0.07 mol pun boleh. Soalan tanya berapa volume oksigen gas at STP. So now kita sambung pengiraan kita. Volume at STP sama dengan mol oksigen darab 22.4 desimeter kub. So saya ambil yang saya dah round off jadi 0.0699 mol darab 22.4 desimeter. Orang nak pakai 0.07 pun bolehlah. So dapat 1.567 desimeter. Ini adalah volume oksigen gas yang terkumpul pada SP. Awak nampak lain, saya betulkan. Okey, saya balik. Desimeter kub. Okey. Ada yang tanya cikgu, kalau saya pakai 0.07 boleh? Boleh. 0.07 pun boleh sebab tadi kita dah round off kan dia. Okey, tak ada masalah. Okey. So, sekian dulu jawapan untuk soalan nombor 16. Kita jumpa lagi selepas ini untuk soalan nombor 17. Okey, terima kasih.